Hello guys, dan selamat datang kat channel. Kalau korang perasan ataupun korang ingat lagi video aku yang sebelum ni, aku ada cakap pasal beberapa jenis race. So, apa beza jenis-jenis race ni? Minum dulu. Okey, jadi sebagai pemula mungkin ada sikitlah pening kot. Taklah banyak sangat pasal race ni. Korang nak jadi racer, tapi apa race yang korang nak join? Dan boleh ke korang setting satu kereta je untuk semua jenis race? Okey, kita pergi ke format race yang pertama, iaitu speed. Okey, untuk race jenis speed ni, memang track ni ialah track yang landai, tak ada lompat-lompat. Yang ada ialah mungkin kawasan lurus, kawasan corner, dan juga lane changer rainbow. Biasanya penggunaan motor untuk race format speed ni ialah motor yang paling tinggi top speednya. Contoh macam single shaft ada sprint dash, and untuk double shaft pula ada mag dash. So yang ni yang biasa digunakan lah. Tapi sesetengah race dia ada limit kan. Kadang-kadang hyperdash punya event race speed, and then kadang-kadang juga ada yang buat rev tune, tapi jarang lah. Dan bukan saja dekat Malaysia, dekat Jepun pun ada yang jenis limit motor juga. Macam yang aku tahu lah, pakai atomic tune. Setup keretanya pula nampak lebih simple, tapi sebenarnya ada banyak benda nak kena buat juga. Yang kedua, speed tag dan semi tag. Aku cantumkan dua-dua ni sebab dia lebih kurang aja. Untuk speed tag dan semi tag, layoutnya ada slope, ada bank, maksudnya ada halangan-halangan yang lebih technical, dan setup keretanya nampak lebih complicated. Kena pandai main brake, kemudian kena letak damper, ada macam-macam lah, hanging apa semua. So untuk race jenis ni dia perlukan bukan saja speed dalam masa yang sama, kena stabil dalam lompatan. Buat masa sekarang, chassis yang paling popular untuk setup track jenis ni ialah MS, sebab boleh buat suspension, ada kelebihan dia. Race format yang ketiga yang aku nak cakap dekat sini ialah Pro Stock. Pro Stock ni fenomena yang agak baru dekat Malaysia ni, tapi dah mula ramai peserta dia. Race Pro Stock ni kalau tengok dia punya layout lebih kurang sama je dengan semi tag dan speed tag. Tapi race jenis ni ada rules tambahan yang menjadikan dia lebih unik sikit. Okay, contoh antara rules dia, kita tak boleh nak potong chassis, kita tak boleh nak potong FRP pun numbers dia limited, hanya boleh pakai part-part daripada kits, dan juga motor limit pada tune motors. Pada pendapat aku, race jenis ni sangat sesuai untuk orang yang baru bermula. Sebabnya tak perlu nak pening-pening sangat nak buat advanced setup macam untuk speed dan semi tag. Jadi itulah dia 3 race format yang memang popular dekat Malaysia. Tapi sebagai kira honorable mention, aku nak cerita pasal satu lagi race format yang dah lama, yang sekarang ni agak jarang tapi dulu memang sangat popular, iaitu semi speed. Jadi untuk race format semi speed ni dia sangat popular sampai tahun 2016 macam tu, sebelum semi tag ambil alih. Track untuk semi speed mempunyai slope, kadang-kadang ada bank, tapi features yang lebih menampakkan dia lain daripada semi tag atau speed tag ialah lompatan dia lebih jauh. Dan pada masa tu dekat Malaysia ni, setup untuk semi speed kalau kita bandingkan dengan semi tag zaman sekarang ada lain dia. Macam penggunaan brake FRP, damper yang lebih berat. Masa tu calling pun pakai calling ABS. Okey, jadi itulah dia race-race yang ada di Malaysia ni. Jadi race mana yang sesuai untuk korang? Okey, to next video. Bye.